Sesungguhnya dengan sepotong hadis dalam masalah 79 itu, tahulah kita akan Allah Ta'ala kaifiat mula-mula Allah Ta'ala angkatkan amanah, iaitu di dalam tidur seseorang itu, yakni di dalam lalainya dan jenderanya menurut nafsu syaitan, sukakan dapat harta orang dengan tiada penat lelah itu dijadikan Tuhan mahu menipu dan mengelat. Ia pun langsung menurut waswas syaitan dan gelinangnya katanya, tidak mengapa sekali ini, jangan daku ada padamu harta orang itu, atau beri ia barang buruk-buruk pada orang membeli itu sekali ini dan kemudian hari jual yang elok. Kemudian hari jual yang elok, maka ia pun memberikan serta menyembunyikan apa-apa kaiban yang diberinya. Netang apa? Siapa faham boleh terang boleh balik. Ha. Ha, ada kitab pun tak faham, ha tambah hak tinggal Allah dan Rasul ni. Cerah masa depan. Tu yang kata kitab Melayu tuan-tuan ni, bukan kitab Arab tuan. Allah duk ngaji apa kitab Melayu? Ibarat kitab Melayu pun hang tak boleh faham, tambah nak baca kitab Arab. Tu dia nak dia kata apa tu? Tak tahu ustaz, dia nak abang lagu ni. Akhir zaman ni Allah Ta'ala akan cabut amanah ni daripada mana? Amanah ni dicabut daripada mana tuan-tuan? Tu dia kata tu. Mula-mula Allah Ta'ala angkatkan amanah, iaitu di dalam tidur seseorang itu. Kok mana tu? Adakah lena-lena makin-makin esok tak ada dah sifat amanah ni? Tak. Ya'ni di dalam lalainya dan jenderanya, menurut hawa nafsu, sukakan dapat harta orang dengan tiada penat lelah itu. Amanah tu hilang daripada diri kita waktu mana? Di dalam kelalaian kita menurut hawa nafsu kita. Orang yang terlalu mengikut hawa nafsunya, dia akan lalai dengan dunia ni. Waktu bulan ni Allah Ta'ala minta kita bakar nafsu kita, terbiak nafsu kita, didik nafsu kita. Ni Ramadan. Sebab tu nama bulan ni Ramadan. Ramadan ni maknanya apa dia? Bulan untuk membakar. Nak bakar apa bulan Ramadan ni ustaz? Bakar dosa kita. Wadzunuba maghfura. Allah ampun segala dosa kita. Allah nak bakar dosa-dosa kita. Yang kedua, nak bakar apa dalam bulan Ramadhan ni? Nak bakar nafsu kita. Sebab tu bulan ni jangan diikut nafsu. Tapi malangnya kita maklum, bulan ni ikut nafsu banyak daripada bulan lain. Setuju ke tak? Maklum? Setuju ke tak? Setuju. Bagus. Jangan tak setuju, bahaya. Ustaz lain maklum boleh, dia buat beza pandangan. Saya jangan. Banyak dah tak setuju dengan saya ni maklum, kena Omikron. Betul tak belum? Ha, betul. Betul apa? Bulan ni, lama lepas tanya kau nak jawab ya. Bulan ni, banyak kita ikut hawa nafsu daripada melawan nafsu. Tak percaya, cuba pergi tengok time nak berbuka. Sebab tu dia tak apa nak suka buka dekat surau. Surau kita buat macam buka puasa tak? Buat ada berapa orang? 50 lebih. Kampung ni ada 50 orang tu lah. Majoriti tak main buka puasa di surau masjid. Tambah pula jenis dia buat buka puasa makan kurma lupis mayang. Dia kata jam. Dia tak mau main buka puasa dekat surau ni dua benda. Yang termakih buka makan kurma dulu. Termasuk dengan saya, saya pun tak fikir tu. Kurma 4 biji, satu hidang 6 orang. Yang kedua, dia duk buat baca doa panjang. Hak tu saya lemah. Mau nak panjang sebelum bang tu baca setiap. Ah, tentang kita baca awal lagi anak doa panjang nak pi rata lagi. Baca. Ni tu bila bang Allahu akbar Allahu akbar. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Hai, kita letih ni. Dia ingatkan Allah melakukan sunnah dah.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin. Dok biar awal akhir ambil dah kita kuih panjang. Habis tu ni ingat ke boleh lah. Allahumma laka sumna wa bika amanna wa ala rizqika aftarna bi rahmatika ya rahmar rahimin. Kita lega dah ada dah. Allahumma suril ikhwanana fi Palestin. Kata jahanam dah tu imam ni dia pergi Palestin. Dah tinggal dah habis lah. Okay, tu yang kita malah nak buka pula. Tentang ingat senang duduk Palestin nak balik Malaysia. Dia ingatkan balik Palestin tu balik-balik. Dah tak? Dia pergi Suria, dia pergi Syria pula dah. Lah kali dia nak buat. Mau dia duduk kuih pijau. Tuan-tuan Almi nak habis. Nak pergi mana habis tu imam. Habis nak pergi mana pun. Celah tu dia nak pergi Palestin, Syria. Yang orang lepak dia tak cakap. Okay, tu yang kita tak apa nak gemak main buka puasa kat masjid surau. Betul ke tak? Tuan-tuan cuba abang. Betul ke tak? Saya menyuarakan perasaan tuan-tuan nak selama ni terpendam. Mau nak pergi kata macam doa awal-awal. Mai tuan-tuan, mai buka puasa di masjid surau, dia tak boleh ikut nafsu. Dia tak boleh ikut nafsu. Makan dalam kadak lagu tu, eh, padahal lah. Orang bubuh dah, tabung. Sebab nak iftar jama'i, buh sangit. Nak macam-macam. Betul tak? Buh sangit. Nak macam-macam. Murim tak ada tu ni. Padahal dengan hambur sangit. Yang ingat sangit banyak, bertabak biji pun tak lepas. Betul. Malam ni buat murid ya. Kena tukar rezeki. Kira dalam tu cakap. Cakap banyak orang bagi makan tabak sangat tu lah. Tabak dah sebiji orang lah. Panggit. Sangit. Bagi dia satu penyuru tu dah. Tabak pak penyuru. Bagi dia satu penyuru tu dah. Mereka duk makan duk komplain tak? Tabak daging tak nak bawang banyak. Boh penampak Tokyo pergi ya. Cakap banyak. Hak jenis duk cakap banyak ni kena sangit. Nak bagi lima hati tak cakap banyak. Dia maklum gelap lah. Ni bulan Ramadan nak lorik. Lawan nafsu. Jangan duk ikut nafsu. Ni Allah. Rupalah tuan-tuan duk kampung Kijang ni pun. Sama dengan saya lah hutan belah. Kijang dengan hutan bukan jauh. Benda yang sama. Kampung Kijang, saya hutan palas. Semalam saya pergi ceramah, Padang Kunyit, semua geng kita belakang tu. Padang Kunyit. Dekat Bukok Sena. Tapi tak ada geng Kunyit dalam kampung tu, tak ada. Darai seorang tak ada dalam kampung tu, tak terima malam. Saya mati-mati dia ingat nak pergi ceramah kat geng-geng darai malam. Tengok-tengok darai seorang tak ada. Malam lah. Habak kat Pak Long hari tak main pagi ni, bab period tu. Ustaz pesan bulan ni abang, jangan duk ikut nafsu. Lawan nafsu. Makan sikit-sikit sudah. Jangan sikit-sikit makan. Salah kita bulan Ramadan, bukan makan sikit-sikit. Sikit-sikit makan. Serupa tutuh lena ni, pep jaga berjam dia lari. Dia kata, tak apa ustaz muhabbah. Lena bulan puasa, ibadat. Ibadat tu lena sikit-sikit. Hang dah masuk golongan sikit-sikit lena. Lepas subuh dia balas lena rapat lohong. Mangkit lohong ingat kena jaga lah. Lena pula. Dia buh kain belekat atas jadah tepi katil. Dia bak kat sini dia, aku tak larat nak buat apa dah. Nampak je dah tepi ni hantalah peti-peti Kaabah. Jangan duk sengit kau kena rumah bulahak ni peti-peti Kaabah. Nunggu je dah menyentik Kaabah atas tu. Turun katil, masuk langkai, nangkat mayang. Habis londih, lompat naik lena pula. Sampai asyak. Ingatkan lepas asyak dia nak pergi bazar Ramadan, lena pula. Dua minit lagi nak buka puasa, baru jaga. Baru jaga. Ni basuh muka sama-sama duduk tak bilai pun bang. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah dia kata lah buat ibadat akhir zaman ni. Tak rasa teruk langsung dia kata. Ini ni mau ibu penampak tengah belakang kepala ni. Hang lena yang banyak. Maklong. Maklong nak
makan sikit-sikit. Dan Pak Long ni pula saya nak pesan, jangan diikut nafsu ngat, makan benda yang ada sudah, hak tak ada jangan duk minta. Kesian kat Mak Long. Lepa ni duk bersilat dekat dapur sampai tak berhenti. Sok bukan apa bangkit Pak Long. Bukan apa Mak Long bangkit duk bersilat pergi tadi ni. Pak Long lena lagi. Cuba esok Mak Long tukar tengok tanggungjawab bagi lepa ni pula. Siapkan sok. Jaga-jaga ayak suruh aku. Abang tak ada nak buat apa ni. Nak buka puasa pula tak pergi. 3:30 dah duduk bersilat lah. Betul tak Maklum? Letih tak? Kita yang dosa banyak. Dah lah letih. Pak Long pula nak macam-macam. Mau tak maki. Dosa saja. Betul tak Maklum? Ni saya nak abang Maklum jangan macam-macam. Saya nak tanya Maklum contoh. Dapat suami cerewet. Maklum masak macam-macam dah ni duduk atas meja ni. Macam-macam dah ada ketam masak lemak. Ha, yang nu masak ni, yang nu ada lah 5-6 jenis lauk. Tiba-tiba cabai yang tak ada. Pantuan ni budak dia kuat makan cabai. Waktu nak berbuka seminit lagi. Dia main-main duduk atas kursi, dia tengok ikan bakar dah ada. Ketam masak lemak dah ada. Tempoyak ikan patin dah ada. Semua tu grade A belakang. Ha. Dia tengok, cabai tak ada cabai. Hak bini pun duk angkat tangan lagu tu dah. Nak Allah melaka som tu. Cabai tak ada cabai. Allah abang. Lupa. Sorry lah. Hang kau ingat abang 40 tahun dah. Abang ni, kalau tak ada cabai, tak boleh makan. Maklum nak makan kan nak pergi tumbuk cabai. Tok Bilal duk bang Allahu akbar Allahu akbar qul Allahu akbar Allahu akbar. Dia nak cabai. Dia buat minum air tarik muka 14. Maklum pun bubuh air ni kepak cabai bubuh langsung. Betul tak lelaki nak? Sambil tumbuk. 2 saat saya nak tanya maklum tanya jawab. Masa maklum tumbuk tu dalam lesung tu maklum nampak cabai kan nampak muka lelaki tu. 2 saat dah sekarang. Jawab betul-betul Maklum. Maklum. Jawab betul-betul dengan umur orang saya. Maklum nampak cabai ke? Maklum nampak muka orang tua tu. Ha. Baru tu. Aku masak dalam kedarah. Dia duk cari menatang. Ha, tak ada ni. Menatang sungguh. Keturunan menyusahkan orang. Tak berdosa Maklum. Janganlah ikut nafsu sangat Pak Long. Bulan ni, bulan kena lawan nafsu. Tu dia kata, amanah ni akan huyuk dengan hampa duk ikut kehendak nafsu hampa ya.